Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Ahmad Syahmi bin Muhammad Aminuddin, nombor matrix 22005137. di bawah selian Dr. Muhammad Hafiz bin Saadun akan membentangkan laporan penuh bagi kajian FYP saya yang bertajuk Konsep Al-Hadid dalam Al-Quran dan hubungannya dengan bintang Besmirah. Baiklah untuk bahagian abstrak, kajian ini memfokuskan konsep al-hadid yang sering aa, ditarifkan sebagai besi ataupun logam menurut al-Quran. Secara kajian ini bertujuan untuk menganalisis sejauh mana aa, aa, teori saintifik kontemporari selari dengan perspektif al-Quran tentang aa, asal usul besi tersebut. Yang kedua, aa, kajian dijalankan bercorak kualitatif dan kuantitatif dan hasil kajian menunjukkan bahawa terdapatnya unsur hidrogen dan ferum pada bintang-bintang gegasi merah yang dikaji. Baiklah untuk latar belakang masalah Dalam surah Al-Hadid ayat ke-25 Terdapatnya kalimah Al-Hadid Dan sebelumnya Allah sertakan dengan satu fi'il iaitu Anzalna Al-Hadid Maksudnya wujudnya satu proses penurunan Yang kedua terdapatnya perbezaan tafsiran oleh ulama-ulama Iaitu ulama klasik dan kontemporari terhadap makna Al-Hadid Dan adakah ia diturunkan? Sekiranya diturunkan adakah ia melalui satu proses yang dapat kita fahami Yang ketiga wujudnya kemungkinan untuk uh, menghubungkan konsep penurunan Al-Hadid ataupun besi dengan hakikat asal-usul penciptaannya uh, di luar bumi iaitu di angkasa lalu membuktikan bahawa tafsiran ayat-ayat ini adalah uh, tafsiran yang boleh diterima daripada sudut saintifik antara isu-isu dalam kajian ini adalah kekeliruan terhadap makna Anzana Al-Hadid adakah ianya bercorak literal, metafora atau sebaliknya yang kedua, kekurangan sumber-sumber yang mengintegrasikan atau menghubungkan di antara tafsiran klasik dan penemuan-penemuan sains moden. Yang ketiga, uh, pendekatan interdisiplin yang menyatukan di antara ilmu tafsir, kosmologi dan astrofizik. Antara persoalan yang boleh digariskan dalam kajian ini adalah Apakah maksud sebenar Al-Hadid di dalam Al-Quran? Yang kedua, bagaimanakah penghasilan unsur-unsur berat dalam, di dalam alam semesta ini dapat diperhatikan? Yang ketiga, apakah hubungan di antara Al-Hadid dalam Al-Quran dan fenomena astrofizik seperti supernova terhadap unsur-unsur berat yang terhasil dalam alam ini. Baiklah, untuk objektif, kajian ini ingin menjelaskan makna dan konsep Al-Hadid berdasarkan Al-Quran dan Tafsir. Yang kedua, kajian ini ingin meneliti hubungan di antara penurunan besi di dalam Al-Quran dan teori pembentukan unsur yang dapat diperhatikan melalui kaedah spektroskopi. Yang, yang ketiga, kajian ini ingin mengintegrasikan ataupun kolerasi di antara Al-Hadid dan penghasilan unsur berat pada bintang gegasi merah. Baiklah, untuk kepentingan kajian Kajian ini ingin memberi kefahaman kepada individu Yang ingin memahami bagaimana teori evolusi bintang Yang kedua, kajian ini juga membantu penulis atau pengkaji sendiri Untuk memahami pembentukan unsur-unsur berat Melalui kaedah nukleosintesis pada bintang Yang ketiga, kajian ini juga ingin memudahkan para pengkaji lain Meneliti pandangan klasik dan kontemporari terhadap ayat kauniah dan serta kajian saintifik. Yang keempat kajian ini ingin membuktikan kepada agamawan akan kesahihan konsep Anzalna, Al-Hadid dan manfaat yang terdapat di dalam Al-Quran yang terhasil daripada kematian bintang. Baiklah untuk bahagian suratan literatur, pengkaji membahagikan kepada tiga kelompok ataupun tiga bahagian bahagian yang pertama adalah kotak yang berwarna ungu di mana perbahasan lebih memfokuskan tentang uh, bagaimana unsur-unsur berat terhasil Bahagian kedua pula memfokuskan bagaimana unsur-unsur berat ini dapat diperhatikan khususnya melalui kaedah spektroskopi yang meneliti proses nukleosintesis pada bintang. Bahagian yang ketiga pula memfokuskan perbahasan tentang bagaimana pendekatan tafsir-tafsir digunakan terhadap ayat kauniyah khususnya ayat penurunan besi yang menjadi perbahasan dalam kajian ini. Baiklah, kita pergi kepada bahagian kerangka teori dan konsep yang digunakan dalam kajian ini. Baiklah, mengenai konsep perspektif syariah, Al-Hadid dapat dilihat melalui Al-Quran dan Hadis. Di mana Allah Subhanahu Taala berfirman dalam surah Al-Hadid ayat yang ke-25, di mana ayat ini menegaskan tentang asal usul besi. Ayat kalimah Al-Hadid juga dapat ditemui dalam enam surah yang berbeza. Yang ketiga, pemahaman Al-Hadid sama ada diturunkan melalui langit ataupun diciptakan merupakan perbahasan yang boleh difahami dan dianalisis dengan sains kontemporari. Melalui hadis pula, terdapat hadis berkenaan penurunan besi. Yang kedua, intipati hadis bercanggah dengan sebahagian kisah dalam Al-Quran. Yang ketiga, ianya dinilai lemah dan mempunyai perawi yang tidak diketahui. Baiklah, kita pergi kepada konsep yang lebih mendalam iaitu tafsir. Melalui Al-Quran, ayat al-hadid ini tidak merujuk kepada mana-mana tempat ataupun asal usul. Yang kedua, ianya merupakan ayat kauniah. Yang ketiga, ianya, ianya juga datang kepada manusia dengan manfaat yang cukup besar dengan lafaz umum. Melalui pandangan tafsir pula, ianya dirujuk sebagai besi yang sering digunakan oleh manusia. Yang kedua, ianya memberi gambaran tentang pembentukan alam semesta yang selari dengan kemujizatan Al-Quran. Yang ketiga, diturunkan diturunkannya juga bersama Al-Mizan, Al-Kitab dengan tujuan untuk menegakkan keadilan dan agama yang dibawa oleh para utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah, untuk perspektif saintifik ataupun falak astronomi, Al-Hadid membawa maksud suatu pembentukan unsur sejak Big Bang. Yang kedua, ianya merujuk kepada bahan-bahan lain yang juga terdapat di dalam alam semesta ini. Yang ketiga, ianya juga dikatakan mempunyai manfaat yang sangat besar dan dapat dibuktikan secara saintifik. Baiklah, kita pergi kepada bahagian bintang gasi merah. Bintang gasi merah adalah bintang-bintang yang telah melakorkan hampir keseluruhan hidrogen kepada helium yang mana mereka ini berada daripada fasa evolusi bintang cucukan utama dan aa, akhirnya membakar helium membentuk unsur-unsur berat yang lain. Lalu letupan supernova yang berlaku terhadap bintang-bintang berjisim besar ini aa, menghasilkan unsur-unsur yang terdapat dalam alam semesta ini melalui sebaran stellar wind ataupun diturunkan ke bumi melalui meteor. Untuk metodologi penyelidikan Baiklah untuk bahagian yang pertama dalam pengumpulan data, pengkaji menggunakan kaedah perpustakaan di mana kaedah ini memfokuskan pengumpulan data, analisis atau penilaian berdasarkan bahan, -bahan bacaan yang berautoriti seperti kitab, kamus dan juga jurnal ataupun penulisan tesis-tesis yang diiktiraf. Tujuannya adalah untuk memahami perbandingan terhadap lafaz tafsir, besi, perbandingan kaitan astronomi dan pelbagainya. Untuk bahagian yang kedua, pengkaji menggunakan kaedah cerapan yang mana pengkaji mengambil data bintang gas merah iaitu alpha dan atras di Langkawi National Observatory dan memfokuskan pengambilan data terhadap garisan hidrogen alfa dan juga ferrum melalui kaedah spektroskopi. Untuk bahagian analisis data yang pertama aa, Melalui pembacaan bahan-bahan yang berautoriti Daripada kaedah perpustakaan Pengkaji akan membandingkan perbahasan ulama' Atau pandangan mereka terhadap aa, asal usul besi Manfaat dan konsep penurunan besi Baiklah untuk analisis data bintang gas merah alfa dan Arcturus Pengkaji akan menggunakan Maxim DL7 Pro Yang mana pengkaji akan aa, mendapatkan imej spektrum bintang Dan kemudian melakukan proses image reduction Untuk mendapatkan spektrum bintang yang sebenar Sebelum ditukarkan kepada profil spektrum setelah imej bintang diperoleh pengkaji akan menggunakan visual spec untuk menukarkan imej kepada profil spektrum bintang profil ini kemudian akan melalui proses calibration akan melalui proses normalize barulah spektrum ini akan dianalisis di mana terdapatnya unsur-unsur berat melalui jalur serapan ataupun jalur emisi diperhatikan baiklah kita pergi kepada bahagian yang terpenting dalam kajian iaitu analisis dan perbincangan baiklah untuk analisis bahagian yang pertama wujudnya kefahaman yang berbeza-beza terhadap bagaimana aa, penurunan besi sama ada ianya diciptakan secara terus ataupun diturunkan aa, sebagaimana turun yang dapat difahami oleh manusia yang kedua, penurunan besi ini juga terkait dengan penurunan alkitab, Al-Nizan serta manfaat keseluruhannya yang ketiga, ianya merujuk kepada asal usul besi daripada luar bumi aa, yang mana kita tahu bintang yang mana besi ini merupakan unsur yang sangat stabil dan juga dikenali sebagai logam feromagnetik yang keempat sebagai simbol kemujdilatan al-Quran dalam menghuraikan bagaimana alam tercipta dan sebagai satu mesej kepada mereka yang menolak kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. kita pergi kepada bahagian analisis yang kedua iaitu memfokuskan analisis terhadap bintang gagasi merah iaitu Alpha dan Arcturus. Yang pertama, spektrum bintang memberi gambaran terdapatnya interaksi di antara radiasi dan unsur-unsur pada bintang. Yang kedua, jalur serapan dan jalur lepasan ataupun absorption dan emission line menggambarkan kelimpahan unsur-unsur. Yang ketiga, unsur-unsur berat seperti hidrogen dan ferrum dapat dikenal pasti melalui kaedah spektroskopi. Yang keempat, analisis data spektrum bintang dapat memberi info atau input tentang pergerakan bintang, intensiti dan juga FWHM. Baiklah, kita pergi kepada analisis dan perbincangan yang ketiga iaitu hubungan ataupun kolerasi di antara besi, al-hadid dan bintang kegas merah. Yang pertama, dapat kita ketahui bahawa bintang Alpha dan Arcturus merupakan bintang muda yang berkemungkinan menerima unsur berat melalui migrasi daripada solar wind yang mana unsur-unsur berat ini berkemungkinan datang daripada bintang-bintang yang terdahulu yang telah mati. Yang kedua, besi yang diturunkan ke bumi ini sebenarnya melalui satu proses pada bintang yang mana proses ini terjadi apabila bintang telah tiba pada akhir ayat mereka iaitu melalui proses yang dipanggil sebagai ledakan atau peletupan supernova dan ianya memberi manfaat yang sangat besar. Yang ketiga, manfaat besi kepada kehidupan di bumi dapat diperhatikan di mana terdapat Tiga manfaat besar yang saya gariskan Yang pertama, ianya sebagai komponen besar kepada hemoglobin ha, Di mana ha, dalam darah kita terdapat hemoglobin Tanpa ferum, ianya tidak dapat mengangkut oksigen Yang kedua, penurunan besi ini dapat memberi manfaat Kerana ianya telah membentuk magnet-magnet Yang dapat melindungi kita daripada suara suria dan solar wind Yang ketiga, besi dapat memberi manfaat Sangat besar kepada manusia khususnya terhadap pembangunan ha, Sebagai kesimpulan Aa, terdapatnya kesinambungan di antara corak pendekatan tafsir klasik dan tafsir kontemporari oleh para mufassir. Yang kedua, manfaat besi dapat diterokai mengikut perkembangan zaman dan kemajuan ilmu. Yang ketiga, proses pembentukan unsur-unsur berat selain besi dapat ditentukan melalui kaedah spektroskopi bintang. Yang keempat, proses nukleosintesis mempunyai peranan yang sangat besar terhadap penghasilan unsur-unsur yang dapat memberi manfaat kepada manusia. Baiklah untuk sesi cadangan, pengkaji ingin mencadangkan supaya pengkaji lain memberi penekanan terhadap corak pendekatan yang dibawa oleh para mufassir terhadap ayat al-hadid dan aa, penurunannya. Dan kenapa mereka memilih pendekatan tersebut Yang kedua, pengkaji in ingin menyarankan kepada pengkaji lain Untuk menganalisis unsur-unsur uh, lain yang terdapat pada bintang al dan Arcturus Yang ketiga, pengkaji ingin mencadangkan supaya terdapatnya penelitian terhadap Manfaat besi yang disebutkan dalam Al-Quran Khususnya terhadap uh, ataupun memfokuskan kepada zaman Nabi dan Rasul Berikut merupakan majukan yang dikulikan sepanjang kajian ini dijalankan Itu saja daripada saya السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته